Assalamualaikum guys. Selamat datang kembali ke channel saya, Red Pojero Overland. Nama saya Muzaini. Di dalam video kali ini saya akan berkongsi macam mana saya check dan repair winch saya ni. Biasalah bila kita ada plan trip ke a bit of hardcore punya trip, kita kena check equipment kita, especially winch dengan lampu semua. Itu hari dah cat lampu dah, dah repair wiring yang putus tu. Tapi bila saya check winch saya ni, dia hanya boleh out saja, in tak boleh. So bila tekan butang in tu, dia tak bergerak, motor tak bergerak. Bila tekan butang out, dia keluar, dia bergerak. So mungkin ada masalah dengan solenoid valve dia. So dalam video kali ni saya akan tunjukkan macam mana saya buka dia punya controller ni, check solenoid valve dia, test. Kalau solenoid valve dia rosak, then kita akan cari gantilah. So jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. So kita check sekali lagi, masukkan dia punya controller ni. Sepatutnya bila tekan in dia akan masuk lah. Tapi bila tekan out, ok. Tapi bila tekan in, nothing happen. So most likely dia punya solenoid valve ni dah rosak. Jadi kita akan buka dia dan kita buat field test untuk confirm solenoid valve dia rosak atau tidak. Untuk buka control panel ni, cover ni ada 4 biji bolt and nut Allen key yang perlu kita buka dulu. Ok, dah buka. Tanggalkan skru ni dulu, takut jatuh. Ini dia punya solenoid valve dia. Nampak gaya wiring semua ok. Ok, untuk confirmkan dia punya solenoid valve ni, so apa yang saya akan buat, saya akan tukar dia punya wire ni, switch wire ni ke belah sini, swap. Sebab yang ni wire in and out. So kalau coil dia rosak on the in, kalau boleh tukar wire ni, dan depan ni saya akan boleh in, saya bukan boleh masukkan dia punya kabel ni.
Okey, dua switch wire ni is in and out. So saya akan switchkan dia dan kita akan test. So kita akan pasang balik dia punya wire ni dan wire supply ni. Okey, kita sambung balik dan kita sambung balik supply kabel dia. Okey. Kita test balik. Ini memang tak boleh. Pun sama. Dia dah masuk balik. Dia dah masuk. Okay, ini dah ketat. Out memang tak boleh. So confirm lah dia punya solenoid valve ni, dia punya coil, salah satu coil ni dah rosak. Jadi saya kena cari spare lah. Ok, dah test tadi. So confirm dia punya solenoid valve ni rosak. Jadi saya akan cari spare part dulu. Lepas tu kita sambung balik untuk tukar dia punya solenoid valve ni. Okay guys, welcome back. Solenoid relay yang baru. Saya order dekat Lazada, beli kat Lazada. Hari Senin saya order, and then semalam sampai hari Rabu. So harga je dalam 109. Dia 500 amps punya relay 12 volt lah. So campur dengan shipment dalam 120 lah saya bayar. So semalam sampai. So jom kita pasang dan tengok macam mana. So sebelum tu kita buka dulu. So supply tu the winch tu kita buka dulu. Biasalah bila kerja dengan electrical ni, nak buka apa-apa kena remove dulu dia punya supply, power source. Ok, kita buka cover dulu. So kalau tengok ni sama, mounting pun sama, all the point pun sama. So kita tukar dulu. So saya akan cabut ni dulu, ni supply dia, then cabut skru bawah ni lah. Okay, kita cabut ini dulu.
Disebabkan skru yang pegang solenoid relay tu agak berkarat, so kena pakai WD-40 untuk hilangkan karat dan tanggalkan dia lah. Kalau tengok skru yang lama ni, original skru ni memang dah tak boleh pakai, ada karat dah ni, so kena cari skru yang baru lah. Ok, dah jumpa skru ni, panjang sikit tak apa. Ini kita pasang kat belakang lah. So kita pasang ni dulu. Ok, kita ketatkan balik. Okay. Kita pasang wire dia. Di sebelah ni kita letak balik merah sebelah kiri macam original dulu. Dan yang kuning ni okey, kita ikat dulu. Sambung balik. Supply kabel dia kita masukkan sini dengan dia punya power supply ni. Kita boleh selit di dalam ni. Okey, dan yang ni kita kuning ni kita pasang balik sini. Yang ni kita pasang sini semula. Supply ni kat tengah-tengah ni. Okey, siap. So kita akan test. Okey, kita tengok. Dia dah keluar. Dah masuk. Dah keluar, dah masuk. Alright, settle. Alhamdulillah. So kita pasang semua balik. Benda ni settle lah.
So kita akan pasang balik dia punya casing ni, then job is done. Ok, dah siap pasang cover dia. Kita test sekali lagi. So ini kita tengok kalau kita out, kita keluar dan kita in. Alright. Okay. Okay. Settle. Okay guys. Dah siap. Repair saya punya solenoid relay ni. So winch pun dah beroperasi seperti biasa. Kos saya dalam 120 je. Dan biasalah kita buat sendiri kan. So diharap video ni dapat membantu rakan-rakan yang nak tukar juga solenoid valve on the winch ni. Ini projek saya yang ni lah untuk winch ni. So mungkin lepas daripada ni saya plan nak tukar dia punya kabel ni daripada steel kabel kepada plasma rope. So tunggu video seterusnya. So jika anda suka video ini, please tekan like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Dan sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.